Assalamualaikum and hi semua. So kita dah sampai dekat the last part of chapter 10, which is the last part of our syllabus untuk semester 2 ni. Which is kita akan belajar distribution approximation. So kita kenal dulu apa benda distribution approximation, kenapa kita kena buat distribution approximation. So kat sini kalau kamu tengok kita ada distribution yang melibatkan normal dengan binomial. Okay, so kita sedia maklum yang normal ni ialah continuous. Okay, normal ialah continuous, binomial ialah discrete. Okay, so kalau kamu tengok kat sini, if x has a binomial distribution with parameter n and p, and if n is large and p is near 0.5, then the distribution of x is closely approximated by a normal distribution with mean NP and variance NPQ. Okay, apa benda sebenarnya kita concludekan? Contoh, kalau kita ada distribution, binomial distribution, inilah binomial distribution kita dalam bentuk discrete, kita kena tukar kepada normal distribution kalau kita punya n sangat besar ataupun n kita lagi besar daripada 50. Kenapa? Kalau kamu tengok dekat binomial table kamu, mana binomial table kita? Poisson, binomial table kita, nilai dia sampai 50 sahaja. Okay, nilai dia sampai 50 sahaja. So kalau n greater than 50, kita tak boleh tengok table lah, kita kena tukar kepada normal distribution. Okay, itu first syarat dia. First kita kena check n greater than 50. Second kita check NP kita greater n equals to 5. Okay, so ini dua benda, bila dapat soalan binomial, ini dua benda yang kamu kena check untuk kita tukar kepada normal distribution. Okay, saya concludekan lah. Tak kat sini lah. Okay, kalau kamu tengok dekat bawah ni ada kita punya conclusion kita. Bukan conclusion lah, apa yang kamu kena buat. Saya tulis dulu. So contoh dekat sini kita ada binomial. Kita ada binomial, case distribution kita x, binomial distribution with n and p. So kita kena tukarkan dia kepada normal. Okay, kita kena tukarkan dia kepada normal, which is distribution dia ialah mean mu dengan variance. Which is untuk dapatkan mu dengan variance tu, mean kita ialah NP, variance kita ialah NPQ. Okay, so daripada normal kita sedia maklum, kita tahu yang kita kena tukar kepada standard normal distribution. Okay, kena tukar kepada standard normal distribution. Sebab nak tengok table, kena tukar kepada standard normal distribution. Okay, ini kita dah buat lah dalam yang sebelum ni. 1, 0. Okay, so bila kita ada soalan binomial, kamu baca soalan tu, dia cerita pasal 200 eggs, dia cerita pasal 200 pens, 300 apa lagi? Tak ada idea. Books. Banyak lah benda yang banyak, benda yang discrete, binomial, tapi syarat dia n kita besar. Okay, ini syarat kita. N kita greater than 50, NP kita greater n equals to 5. So ada dua benda lah kita kena check. First and second thing, n greater than 50, NP greater than n equals to 5. Kita kena tukarkan dia kepada normal. So macam mana kita nak tukarkan dia kepada normal tu? Kita akan guna continuity correction. Okay, ataupun kita panggil CC lah, continuity correction. Nanti kita akan tengok macam mana nak guna continuity correction ni. And then daripada normal, kita tak buat normal untuk tengok table, kita tak buat normal distribution, kita tukarkan kepada standard normal distribution. Di sini kita dah belajar sebelum ni. Kita akan guna formula kita, Z is equals to x minus mu over sigma. Okay, so ini soalan yang kita ada. Ini apa yang kita kena buat. Ini step-step yang kita kena buat lah bila kita ada binomial distribution with n greater than p or np greater n equals to 5. So saya concludekan kat sini, kalau kita ada binomial with np n greater than 50 or np greater n equals to 5, apa yang kita kena buat? Step yang pertama, kita kena tukar distribution kita dulu. Okay, kena tukar distribution kita tu dulu jadi normal, which is with NP, NPQ. Okay, so second apa yang kita kena buat ialah continuity correction.
continuity correction ataupun kita sebut CC, senang sikit. And third, kita kena buat standard normal distribution, which is macam apa yang kita buat sebelum ni lah, X minus mu over sigma. So ini 3 step yang kamu kena buat bila kamu ada soalan melibatkan binomial dengan n yang besar. Okay, so sekarang kita nak tengok macam mana nak guna continuity correction. Okay, so bila nak guna continuity correction, bila binomial kita ada n yang besar and np kita greater than 50. So ini general lah, saya tak nak guna general ni sebab kalau kamu tengok A tu pun kamu mesti tak faham. So kita tengok, kita letak nombor lah. So continuity correction. So first, contoh kita ada px greater and equals to 3. Contoh px greater and equals to 3. So ini ialah discrete. Okay, so discrete kita nak tukarkan dia kepada continuous. Okay, daripada discrete which is binomial kita nak tukarkan kepada normal. Okay, ingat sebelum ni kita ada buat number line kan, 3. Okay, so kalau kamu ingat, kita buat dulu kat sini, kita contoh kita ada 3, kita letak 2 dekat sini, kita letak 4. So kalau x greater than 3, greater and equals to 3, kita terus ambil yang ini. Okay, sekarang kamu kena ingat, kita buat continuous, kita buat discrete. Equal ni penting ada equal ataupun tak ada equal, dia berbeza. Okay, kita bukan buat continuous sahaja, kita buat binomial. So ada equal ataupun tak ada equal, dia akan jadi berbeza. Okay, so contoh yang saya cakap tadi, kalau kita buat discrete, ingat kita buat discrete, kalau kita kata greater and equals to 3, kita akan ambil dekat sini. Okay, tapi bila kita buat continuous, dia dalam bentuk interval. Okay, continuous dalam bentuk interval. So contoh kalau kita ada 3 dekat sini, apa yang kita kena buat, apa itu continuity correction, ialah kita kena plus 0.5 ataupun apa tu continuity correction, kita kena plus 0.5 ataupun minus 0.5 daripada nilai x kita. Okay, so dekat sini dia akan jadi beza lah, dia akan jadi 2.5, dia akan jadi 3.5. Sebab continuous dia ialah interval. Okay, kalau dia kata between x greater than 3 tu, kita kena ambil semua nilai yang sampai ke 2.000 tu lah. Tapi bila kita buat continuity correction, kita akan kira 0.5, 0.5. 0.5 before, 0.5 after. Okay, so itu sedikit lah kenapa kita kena buat continuity correction. Okay, kita balik semula. Contohlah kalau diberi soalan kamu x greater and equals to 3. So kita buat dulu, kita letak dulu, kita ada 2.5, kita ada 3.5 dekat sini. Okay, tolak 0.5 tambah 0.5. So bila soalan minta x greater and equals to 3, maksudnya ini semua 3. Okay, itu semua 3. So kalau soalan tu minta x greater and equals to 3, apa yang kita kena buat? Contohlah kalau kita guna cara yang ini, kita akan labelkan, kita akan ambil daripada 2.5 sampai ke infinity. Okay, sebab ini semua ialah 3. Okay, so ini semua ialah 3 equals to 3. So kalau dia kata x greater and equals to 3, so kita akan ambil semua ni lah. So dia akan start dekat 2.5. So bila kita buat continuity correction, kita buat CC, apa tu? Kalau kita buat continuity correction, kita buat CC dekat sini, kita akan tukarkan dia kepada px greater and equals to 2.5. Okay, boleh faham? Nampak jelas kat situ? Kenapa kita kena tolak by 0.5? Sebab ini semua dikira sebagai equals to 3. Tapi soalan kata nak greater and equals to 3, so kita kena ambil semualah termasuk yang ke 2.5 ni. So itu dicakap sebagai continuity correction. Okay, so contoh yang seterusnya, sekejap ya, bagi saya 1 minit. Okay, contoh yang seterusnya, nombor 2, kita ada px greater than 3 contoh. Okay, so kalau kita buat number line kita, px greater than 3, kita ada 3, and then kita buat continuity correction kita ada 2.5, 3.5. Okay, so dekat sini tak ada equal. Okay, so discrete dia tak ada equal, maksudnya 3 ni tak termasuk. Okay, ini semua tak termasuk.
So dia start daripada 3.5. So since dia nak X greater than 3, so dia akan start daripada sini lah. So apa yang kita nak ialah X greater than Px greater than 3.5 dekat situ. Okay, so setelah buat continuity correction, ini yang kita dapat. Okay, boleh faham tak? Sebab apa kita tak ambil yang sampai 2.5 tu? Sebab ini ialah equals to 3. Okay, ini ialah equals to 3. Dia tak ada equals kat sini. So kita tak ambil lah yang tengah-tengah tu. Okay, so sekarang kamu dah nampak kenapa kita kena tolak 2.5 ataupun tambah 3.5. Okay, so sekarang saya nak contohlah, kita bagi soalan lain lah. Kita bagi contoh lain. Kita ada Px less than equals to 3 lah juga. Kita guna nombor yang sama lah. Px less than equals to 3. Okay, sekarang nampak jelas sikit. Kamu dah tahu kenapa kena tolak 2.5, kenapa kena tambah 2, kenapa kena tolak 0.5, kenapa kena tambah 0.5. So sekarang kita ada 3. Okay, kalau cara yang senang lagi, kamu boleh guna yang sebelum ni, tak ada masalah. Cara yang senang lagi, kalau ada equal, kita letak dan circle. Okay, kita dah belajar dah ni Kita letak dan circle. So dia nak less than 3, so semua ke sebelah kiri. Okay, so kita tahu less than 3 maksudnya less and equals than 3. Oh, susah nak sebut. Less and equals than 3. So maksudnya dia lebih daripada sini. Okay, so apa yang kita nak ialah this one. Okay, dia kena lebih lah sebab kat sini greater. Kat sini, maksudnya kat sini equals to 3. So kena lebih dekat sini. So ini berapa? 3.5. So X less than equals to 3 basically ialah Px less than equals to 3.5. Okay, so kita teruskan 4. Contoh kalau kita ada Px less than 3 pula, kita ada 3. Okay, kat sini tak ada equal Ingat, ini penting. Kamu tengah buat binomial. So equal ataupun tak equal penting. Okay, so tak ada equal. So kita buat open circle, empty circle, less than, so ke kiri. So maksudnya kat sini 3 tak termasuk. Okay, so kita akan ambil yang di belakangnya. Kita akan ambil nombor yang di belakangnya. Okay, so nombor yang di belakang 3 ni berapa? Kat sini ialah 2.5. Okay, so kita boleh tukarkan dia kepada Px less than 2.5. Okay, so nak faham cara yang ini boleh. Sebab yang ni boleh lah, tak ada masalah. Kamu boleh nak faham. At least kamu letak 2.5, 3.5. Ataupun kamu nak faham cara yang ini pun boleh juga. Okay, terpulang. Okay, so sekarang ingatlah kalau dia ada equal, dia kena lebih lah. Okay, maksudnya kena lebih daripada 3 tu. Kalau dia tak ada equal, dia kena kurang daripada 3 tu. Okay, faham ke? Okay, so sekarang contoh kalau saya letak P2 X 5 contoh. Okay, X is between 2 and 5 included. Okay, so kita buat number line kita. Kita ada 2, kita ada 5. Dua-dua termasuk, so dua-dua empty circle. Sorry, bukan empty, dan circle. Okay, dua-dua dan circle. Okay, 2 ni termasuk. Okay, 2 ni termasuk. So maksudnya dia lebih daripada sini. Lebih. Okay, boleh faham ke kat sini kenapa lebih? Sebab kat sini 2.5. Okay, so dia lebih lah. 5 ni termasuk, so dia kena lebih juga. Okay, lebih daripada situ. So basically apa yang kita nak ialah semua ni. So di sini berapa? 2.5. Kat sini berapa? 5.5. So kalau kita tukar, basically ini ialah P 2.5 X 5.5. Okay, lagi sekali saya terang, ini 2 empty dan circle. 2 ni termasuk, dia tak boleh berada kat sini Kalau kamu ambil kat sini, kamu akan tinggal yang belakang ni. So ini 2 juga. So kita ambil yang sebelumnya. So bila dia between, lain sikit lah. Dia sebelum dengan selepas tu lain sikit lah. Okay, so ini semua yang kita ada lah. So tak apa, kita buat lagi contoh 6. Contoh kita ada P sama juga 2x5 tak termasuk. Kalau kita buat number line,
kita ada 2, kita ada 5. Dua-dua empty circle. Empty circle, empty circle. Okay. So, 2 sini tak termasuk. 2 sini tak not included. So, dia selepas nombor tu. Okay. 5 dekat sini pun not included. Dia tak boleh jadi selepas pula. Kalau selepas, dia dah masuk 6. Okay. Dia dah masuk ke yang nombor kelima tu. So, since 5 tak termasuk, dia akan jadi yang belakang lah. So, kita ada dekat sini. Okay. So, ini ialah 2.5. Dekat sini ialah 4.5. Okay. So, ini yang kita nak. So, basically kita ada P equals to P 2.5 X 4.5. Okay. So, jelas ke kat situ? Contohlah kalau saya terangkan sekali lagi guna cara yang ini pula. Okay, contohlah kamu tak jelas. Kita buat number line. Kamu ada 2, kamu ada 5. Okay. So, kita tahu di sini ialah 1.5, di sini ialah 2.5. Di sini ialah 4.5, di sini ialah 5.5. Okay. Dua-dua tak termasuk. So, since dua-dua tak termasuk, kita akan buat garisan dekat sini dengan sini. So, anggaplah 2.5, 4.5. Okay ke? Nampak ke kat situ? Okay, so seterusnya, contohlah. Saya bagi lagi satu contoh, last one. So, kalau kita ada P 2x 4. Contoh. Okay. 2 termasuk, 4 tak termasuk. Okay. 2 dan circle, 4 empty circle. 2 is included. So, 2 is included ke belakang dia. Okay, di belakang. Kat sini. 4 not included. So, not included di belakang juga. Okay. So, dia akan jadi daripada sini ke sini. So, this is 1.5. This is 3.5. So, kalau kita tukarkan, is equals to P 1.5 X 3.5. Okay. Nampak ke kat situ? Okay. So, last one lah. Last one. Contoh kalau soalan minta Px equals to 3. Okay. Kita buat number line. 3. So, obviously 3 macam saya cakap tadi. Di belakang dia ialah 2.5. Di depan dia ialah 3.5. So, kalau dia kira 3 sahaja, semua sekali lah. Kan? So, kalau kita tukarkan, dia akan jadi Px is between 2.5 and 3.5. Tak muat pula. So, kita akan ada tadi Px equals to 3. So, kita akan ada P is between 2.5 and 3.5. Okay, so fahamkan macam mana nak buat continuity correction. And then you are good to go untuk tukar daripada binomial ke normal distribution. Okay, so kamu kena fahamkan dulu part ni. Sama juga kalau tak faham, pergi rewind balik video ni, pergi belakang, tengok balik betul-betul. Okay, ataupun kamu boleh cuba sendirilah. Buat je any numbers and refer balik kepada general ni. Okay, contoh macam saya buat kat sini kan. Saya buat, contohlah saya ambil satu. Mana ni? Ni, x less than equals to 3. Kita tambah dengan 0.5. 3 tambah 0.5. So, x less than equals to 3. C. A tambah dengan 0.5. Okay. So, contoh juga kalau saya ambil yang ni. Inilah contoh. X greater than equals to 3. Kita tolak dengan 0.5. 3 tolak 0.5. X greater than equals to A. A minus 0.5. Okay. Tapi please, saya tak nak kamu hafal ni. Okay. Saya nak kamu fahamkan. Buat kotak-kotak ni semua. Tak apa. Tak ada masalah pun. Okay. So, sekarang kita akan pergikanlah kepada soalan. So, kita tahu bila kita ada binomial yang N kita besar, 50. And P kita greater than equals to 5. Kita kena buat continuity correction. Okay. So, first step tadi, kita kena tukar binomial kita. NP, NPQ. Second step, kita kena buat CC. Third step, kita kena tukar kepada standard normal distribution. Okay.
So kita pergi kepada example 26. Dia kata binomial distribution with n equals to 200. So nampak dekat situ jelas yang n kita lagi besar daripada 50. So kita kena tukarkanlah nilai dia. So kita tahu tadi binomial NP kena tukar kepada X normal mu variance ataupun NPQ. So first thing first, apa yang kita kena buat ialah kita kena tukar distribution kita. So the first step kat sini, kita kena tukar the distribution kita. NP is equals to, kita ada 200 times 0.7 which is equals to 140. So dekat sini jelaslah NP kamu lebih daripada 5. And then kita cari NPQ equals to 140 times 0.6 lah. 0.6 lah, 0.3. So kamu akan dapat 42. Okay, so the new distribution kita daripada binomial from 200 0.7, kita akan tukarkan dia kepada normal, which is with mean 140 and variance 42. Okay, so itu ialah first step kamu kena buat. First sekali, check n kamu besar daripada 50 tak? And cari NP, cari NPQ and tukar kepada normal. Okay, so the second step kita ialah to do the continuity correction. Since kita dah tukar daripada binomial ke normal, kita kena buat continuity correction. So second step kita is to do continuity correction. So dekat sini kita ada X greater and equals to 130. Okay, so 130 greater and equals to 130. Okay, dan circle sebab ada equal. So greater and equals ke belakang, ke kanan. Okay, termasuk 130 termasuk. So kena lebih sikit lah kat sini. So di sini apa nombornya? 130 tolak 0.5 dia akan jadi 129.5. Okay, so second step kita ini akan equals to PX greater and equals to 129.5. Okay, so itu continuity correction yang kita buat lah, CC kita. Jelas ke? Masih lagi X So the third step barulah kita buat standard normal distribution kita macam apa yang kamu buat sebelum ni. Okay, kita just tukar PZ greater and equals to 129.5 minus mean kita yang ini daripada normal ni. So ini kena tulis lah, jangan tak tulis. 140 over dengan standard deviation kita, dekat situ ialah variance. So standard deviation kena square root lah, square root 42. Okay, so equals to PZ greater and equals to, tekan calculator kat situ, kamu akan dapat negative 1.62. Okay, faham ke? Pakai colour lain lah, nampak sikit. So dekat sini kita buat CC, okay, continuity correction. Kat sini kita tukar standard normal distribution kita. So macam mana nak cari greater than negative 1.62 tu? Kita tahu kalau kita tengok bell shape kita, kalau kita lukis bell shape kita, negative 1.6, salah pula, negative 1.62 dekat sini, 1.62, sini kosong lah. So since dia nak X greater than negative 1.62, yang ini. So apa yang kita boleh buat ialah kita boleh kira equals to total probability 1 minus dengan yang di sini. Okay, 1 minus PZ less than negative 1.62. So sekarang kita tak kisahlah pasal equal ataupun tak equal, sebab kita dah berada dekat continuous. Yang di sini kita binomial, so yang di sini kita continuous. Maksud saya yang dekat sini kita discrete, yang di sini kita continuous. So basically kita ada 1 minus PZ less and equals to negative 1.62. So less than negative 1.62 kita boleh tukar kepada PZ greater than 1.62. Okay, positifkan dia. Yang ni ke sini tolong faham saya dah tak nak explain dah. Ada equal tak ada equal tak ada masalah lah. Dia tak tolak markah pun kalau kamu tinggal equal tu. Okay,
less than negative 1.62, kita tukar sign, dia akan shift ke positive 1.62. So apa yang kita perlu cari ialah table lah dekat sini. So dekat step kat sini kita kena tengok table kita 1.62 dekat standard normal distribution. Jangan tengok dekat binomial pula. Mana standard normal distribution kita? Okay, 1.62 1.62. So 0.0526. So dekat sini dia akan jadi equals to 1 minus 0.0526. So the answer would be 0.9474. Okay, that's it. Nampak macam banyak benda yang kena buat dalam satu soalan, tapi sebenarnya simple je as long as kamu faham. Lagi-lagi bila nak tukar Z ni, okay? Sebab tu kalau tak faham dekat sini, pergi dulu fahamkan dulu normal distribution kamu. Okay, so second, soalan B. X is between 136 and 148. So step yang pertama tadi kita dah settle dah, kita dah tukar kepada normal distribution. So step yang kedua ialah kita perlu buat continuity correction. So kita buat continuity correction kita ada 136 dengan 148. 136 148. 136 equals 148 not equal. Okay, so 136 termasuk, so dia berada dekat belakang lah. Okay, 148 tak termasuk, patah balik. Salah pula. 148 tak termasuk, so jangan pergi lagi kat dia. Kat sini. Okay, so itu kamu punya kotak. So ni sebelum 136 minus 0.5 kita ada 135.5. Kat sini kita ada 147.5. Okay, so soalan kita akan jadi equals to P 135.5 X 147.5. Okay, so itu continuity correction kita. Step yang ketiga, kita kena buat standard normal distribution kita lah. Equals to, tukar kepada Z. So kita ada 135.5 minus 140 over square root 42. Z 147.5 minus 140 over square root 42. Okay, tolong kirakan dapat berapa tu? Negative 0.69 Z 1.16. Okay, so sekarang kita lukislah kita punya bell shape kita. Bell shape kita ada negative 0.69 dengan 1.16. So the whole thing kat sini. So total is 1 minus dengan yang sebelah kiri minus dengan sebelah kanan. So kita ada equals to 1 minus PZ less than negative 0.69 minus PZ greater than 1.16. Okay, so this one saya tak nak ulang. Jadi apa tu? Greater than 0.69 minus PZ greater than 1.16. Okay, so now just tengok table lah. 0.69 so kita ada 0.2451. Sini ialah 0.2451 and then kita nak cari 1.16. 1.16 kita ada 0.1230 minus 0.1230 and the answer would be 0.6319. Okay, baru 2 soalan, banyak lagi soalan ni. Kita teruskan. Soalan C. Boleh cuba dulu, pause video, cuba dulu soalan ni, C dengan D. So C, X less than 142. Tadi kita dah tukar kepada normal distribution. First step kita. Second step is to do continuity correction. So continuity correction kita ada 142. Tak ada equal dekat situ. So empty circle, less than. Okay, so 142 tak termasuk. Kalau di belakang ni dah akan jadi 143 dah. So dah akan jadi kat sini lah.
Okay, dia akan jadi sebelum. So garisan dia di sini. So dekat sini ialah 141.5. So kita tukar Px less than 141.5 equals to, tukar jadi Z less than 141.5. Berapa min kita tadi? 140, 42. Minus 140 over square root 42. Okay, tekan calculator, kita akan dapat Pz less than 0.23. So less than tak boleh less than. Okay, lukislah table kamu ni. Lukislah 10 kali, tak ada masalah, as long as kita faham. 0, 0.23. So dia nak less than. Nampak ke warna orange yang saya pakai ni? So apa yang kita boleh buat, sebab nak tengok table dia kena greater kan. So total probability kita 1 tolak dengan yang di sebelah kanan. So 1 minus Pz greater than 0.23. So carilah 0.23 dalam table. 0.23. So kita ada 0.4090. 0.4090. So tekanlah kalkulator, kamu akan dapat 0.591. Okay, so settle. Okay, last question kat sini kita ada X greater than 152. Kalau buat sendiri jawapan dia ialah 0.0268. Make sure kamu buat benda ni. Kalau kamu boleh buat, maksudnya kamu faham lah ni. Okay, so example 27. A fair coin is tossed 300 times. Dia tak bagi tahu probability, tapi kamu sepatutnya tahu probability kamu berapa, sebab dia cerita pasal a coin. So a coin obviously ada head dengan tail je. So probability dia ialah 0.5 lah. And kita ialah 300. So obvious, very obvious, and kita lagi besar daripada 50. So jangan tanya saya, Miss, 300 tak ada dalam table. Memanglah tak ada dalam table. Sebab tu kita kena buat distribution approximation. So step yang pertama, apa yang kita kena buat ialah kita cari NP kita. NP is equals to 300 times dengan 0.5. Okay, so kita akan dapat 150. So NPQ is equals to 150 times 0.5. Kita akan dapat 75. So daripada binomial 300 0.5 and 300 P 0.5, kita tukar kepada normal X normal with mean 150 and variance 75. Okay, so since kita tukar benda ni, kita kena buat continuity correction. Okay, so setiap soalan tu kena buat continuity correction lah. So step yang kedua, continuity correction kita. Dia kata exceeds 160. Okay, belum lagi buat continuity correction. Tulis dulu apa yang dia nak. Exceeds 160 ialah X greater than 160. Greater than 160 ataupun ada equal? Tak ada equal. Okay, saya yang tanya, saya yang jawab. So step yang kedua kita kena buat continuity correction kita. So 160 open sebab tak ada equal, greater, so ke kanan. 160 tak termasuk, sebelah kanan ke sebelah kiri? Kalau kamu ambil sebelah kiri, 160 termasuk, so kita ambil sebelah kanan. Okay, so dekat sini ialah 161 point 61 pula 60.5. Okay, 160 plus 0.5. So automatically lepas buat continuity correction kat sini, kita akan dapat 160.5. Okay, ini yang kita buat continuity correction. So seterusnya kita tukar kepada standard normal distribution kita. Kita ada Z greater than 160.5 minus mean kita 150, variance kita 75. 150 minus square root 75. So tekan calculator, kamu akan dapat Z greater than 1.21.
Okay, very straightforward. Kita ada greater and kita ada 1.21. Terus tengok table. 1.21. 0.1131 equals to 0.1131. Okay. Second is not greater than 135. Not greater. Not greater. Kalau greater dia ialah X greater 135. Since dia kata not greater, ini ialah X less equal 135. Okay. Kalau dia kata greater sahaja, dia ialah X greater than 135, tak ada equal. Since dia kata not, dia kena ada equal lah. So, continuity correction. Kita ada 135. Ada equal, less. Pergi sebelah kiri. Okay. Termasuk 135. Kalau kita ambil kat sini, 135 tak termasuk. Dia ialah 134 lah. So, kita ambil kat sini. Okay, so ini nombor dia ialah 135.5. So automatically kita akan ada PX less and equals to 135.5. So standard normal distribution kita tukar Z less than equals to 135.5 minus 150 over square root 75 equals to PZ less than equals to negative 1.67. Okay. So kalau negatif kat situ, automatically kita boleh tukar Z greater than 1.67. So tengok table kamu, 1.67, 1.67, kita akan dapat 0.0475. 0.0475. Okay. Nampak ke kat situ? Jelas ke? Okay, so kita pergi last two examples. Example 28. A farmer believed, so ini solving problems lah. A farmer believed that 60% of the tomatoes that are brought into his grading shed are classed as grade A. Assuming that he is right, use a suitable approximation to find the probability in a random sample of 100 tomatoes. So dekat sini kita dah ada kita punya normal. Binomial. Kita tahu inilah binomial sebab dia cerita pasal 100 tomatoes, benda yang boleh dikira countable, discrete. So binomial, 100 tomatoes with probability 0.6. Okay. And kita greater than 100. And kita greater than 100. So terus pergi kepada step 1 kita. Step 1 kita to find NP. So NP is equals to 100 times 0.6. So kita akan dapat 60. NPQ is equals to 60 times 0.4. Kita akan dapat 24. Okay. So ini kita kena tukar kepada normal. Normal distribution with mean 60 and variance 24. Soalan ni kata apa? Find the probability that in a random sample of 100 tomatoes, the proportion kenapa susah nak sebut ni? The proportion of grade A is less than 65%. Okay. So 65% of 100 tomatoes ialah 65% of 100 tomatoes ialah 65 tomatoes lah. Kalau dia kata less than 65%, maksudnya kita nak cari PX less than 65 lah. Okay. So first step, tukar NP kita, change to normal distribution. Second step, macam biasa mesti kena buat CC kita. Okay. So second step, buat CC equals to 65. Not equal, so empty circle ke sebelah kiri. Okay. Kiri ke kanan? Kalau dekat sini dah 66. So kita ambil yang sebelum. Okay. So 65 minus 0.5, kita ada 64.5. So di sini kita akan jadi PX less than 64.5. And then third step ialah standard normal distribution kita. PZ
less than 64.5 minus mean 60 over dengan variance, bukan variance, standard deviation. So square root 24. So kita akan dapat PZ less than 0.92. So table pula bell shape kita 0, kita ada 0.92, ini less than 0.92. So total tolak dengan yang di kanan, total ialah 1 equals to 1 minus PZ greater than 0.92. So daripada table 0.92, 0.92, 0.1788, 0.1788, so equals to 0.8212. Alright, so saya harap kamu tak boring lah, panjang kan? So last question, habis dah. Lepas ni tak ada example dah. Kita jumpa lah bila-bila kita akan jumpa. Okay, harapnya tak jumpa lagi lah. So example 29, a drug manufacturer claims that a certain drug cures a blood disease on the average 80% of the time. To check the claim, government testers use the drug on a sample of 100 individuals. 100 individuals, discrete, binomial. Okay, so terus tulis, kita ada binomial kita 100, 0.8. And kita lebih besar daripada 50, so kita tahu ini ialah kena tukar kepada normal distribution. Okay, terus pergi kepada first step kita, NP equals to 100 times 0.8. Kita akan dapat 80. NPQ equals to, kenapa saya pakai pen merah? 80 times Q, 0.2 equals to 16. Okay, so ini kita kena tukar kepada normal with mean 80 and variance 16. Okay, and then dia ada cakap lagi, government testers use the drug on a sample of 100 individual and decide to accept the claim if 75 or more are cured. Okay, so kita add note lah dekat sini. Dia kata accept if X greater than equals to 75. Okay, itu notes lah untuk kita. The question asks, find the probability that the claim will be rejected when the cure probability is in fact 0.8. So 0.8 sama dengan probability yang kita ada kat sini, P, success yang kita ada kat sini. Tapi dia kata rejected. So bila dia accept X greater than equals to 75, so kalau reject dia akan jadi PX less than 75. Okay, since dia kata rejected dekat sini. Okay, so jangan lupa kamu kena buat continuity correction kita. So second step continuity correction kita ada 75 not equal, circle less. Okay, so kurang kan dekat sini, kalau sini 76, so kita ambil yang sebelumnya. So di sini ialah 74.5. So kita ada equals to PX less than 74.5. Okay, so third step standard normal distribution kita ada PZ less than 74.5 minus mean kita 80 over square root 16 equals to PZ less than negative 1.38. Okay, so Z less than negative 1.38 boleh terus tukar. Okay, kalau tak ingat lah, saya ingatkan. Kita ada bell shape kita negative 1.38 dekat sini. Inilah negative 1.38. So kita boleh shift dia kepada yang kanan 1.38. So dia sama dengan Z greater than 1.38. PZ greater than 1.38. So tengok je lah table. 1.38. 1.38. 0.0838.
0. Berapa? Tak ingat dah. 0838. Okay. Last question. Ramai hantar countdown pukul 12.45 ni. Tak tidur lagi ke kamu? Okay lah, last question kita. Accepted by the government when the cure probability is as low as 0.7. So notice that the probability change, probability of success change dekat sini. So binomial kita berubahlah. Kita ada 100, 0.7. So apa yang kita kena buat? Kita kena tukar kita punya normal juga. So normal kita, n times p kita ada 70, n times p times q kita ada 21. Okay, NP kita ialah 70, NPQ kita ialah 21. Okay, boleh carilah sendiri. Kalau salah boleh bagi tahu saya. So dia kata accepted by the government. Accepted by the government. So kita tahu yang the accept ialah x greater than equals to 75. Automatically kat sini sebenarnya kita nak cari x greater than equals to 75. Okay, so jangan lupa first step kita ialah continuity correction kita. Kita ada 75 equals, ada equals. So dan circle greater ke sebelah kanan. Okay, sebelah kiri ke sebelah kanan? Kalau kanan dah terus 76. So kena ambil sebelah kiri lah semua sekali. Okay, so ini yang kita nak. So di sini ialah 74.5. So kita ada Px greater than equals to 74.5 equals to, tukar kepada standard normal distribution, z greater than equals to 74.5 minus 70 over square root 21 equals to Pz greater than equals to 0.98. Okay, boleh tengok table terus. 0.98, 0.1635 equals to 0.1635. Selesailah kita punya syllabus untuk chapter 10 dan semester 2. Tepuk tangan sikit. Okay, tapi kita tak habis lagi attendance kita hari ni, okay? So, attendance. Jangan lupa hantar. Tak faham tanya, okay? Make sure buat. Okay, buat. Saya tak tahu video ni berapa jam. Alright. Kita jumpa next week face to face. Alright, thank you class.